Kau anakku, kau anakku, jangan kau takut, aku di sampingmu. Jangan kau takut, aku di sampingmu. Karena kau anakku, kau milikku. Kau anakku, kau milikku. Aku yang menenunmu sejak kau di dalam kandung ibumu. Aku yang menenunmu sebelum dunia dijadikan. Aku tahu, aku mengenalmu. Aku mengenalmu. Kau berharga di mataku, kau berharga. Kau mulia di mataku, kau yang terindah. Walau kau masih berlumur dosa, aku tetap suka padamu. Walau kau masih berlumur dosa, kau tetap kesukaanku, kesayanganku. Karena kau diciptakan serupa dan segambar denganku. Oh, aku Tuhanmu yang Salam, welcome home. Saya mengajak Anda semua, mari kita bersatu bersama menjadi pemenang. Pada minggu ini saudara, dan minggu-minggu berikutnya kita akan terus beribadah, memuji dan memuliakan nama Tuhan. Saya mengajak Anda semua saudara untuk terus aktif beriman. Kita bersama-sama membangun mesbah doa pada hari Rabu pukul 8.30 malam secara Zoom online dan juga live Facebook. Saya mengajak Anda saudara bersama teman-teman dan keluargamu untuk kita berdoa
bagi pribadimu, keluarga kita, tanah bangsa ini, dan gereja ini. Kemudian kita akan bersama-sama di dalam Connect Group saudara, untuk kita saling membangun, menguatkan di antara sesama setiap hari Jumat pada pukul 8.30 malam. Kemudian pada hari Ahad kita sama-sama beribadah. Ajak teman-temanmu saudara mendengar firman Tuhan, mendengar perkataan doa pada pukul 10 pagi. Setiap hari Ahad saudara mendengar apa kata firman Tuhan yang profetik bagimu. Kemudian pada sebelah malam, pada pukul 8 malam saudara, kita akan mendengar firman Tuhan daripada teman-temanmu saudara, bahwa ada Tuhan, ada kuasa Tuhan yang sedang bekerja bagi pribadi kita, gereja ini, bangsa kita, generasi ini. Saya berdoa pada hari ini, semua pribadi kita mengalami kehidupan yang dibangkitkan, dibangunkan oleh kuasa roh dan firman Tuhan. Saya memberkati hidupmu pada saat ini. Di dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Semua yang percaya mengatakan amin. Dalam hadiratmu ku menyembah. Syukurku di kakimu, rasakan hadiratmu. Lepaskanmu, oh cahaya bagiku, mengiringimu seumur hidupku, masuk dalam rencanamu Bapa. Pikiranku, kehendakku serahkan padamu. Harapanku hanya di dalam-Mu, ku kan teguh bersama-Mu Tuhan. Jadikanku bejana-Mu untuk memuliakan-Mu. Memuji-Mu, kekuatan di jiwaku, ketenangan batinku ada dalam hadiratmu, ku menyembah. Tersungguhku di kakimu,
lagi katakan dimuliakan, ditinggikan. Yesus Tuhan, Kau Rajaku yang bertata, yang bertata, yang berkuasa. Yesus Tuhan, Kau Shalom dan selamat sejahtera. Sekali lagi kita bertemu dalam ibadah online. Mari kita berdoa. Allah Bapa di syurga, terima kasih Engkau menemukan kita dalam persekutuan hari ini di mana saja kami berada. Kami mengucap syukur untuk firman-Mu yang akan disampaikan, yang mengajar, menggalakkan dan menguatkan setiap pribadi kami dalam nama Yesus. Mesej terdahulu saya mengenai pendengarannya. Jadi hari ini pula saya tergerak membawa mesej mengenai penglihatan. Jadi tajuk mesej hari ini ialah apa yang kamu lihat. Saya ambil teks utama daripada Matius 6:22 hingga 23 yang mengatakan mata adalah pelita tubuh. Jika matamu baik, teranglah seluruh tubuhmu. Jika matamu jahat, gelaplah seluruh tubuhmu. Jadi, jika terang yang ada padamu gelap, betapa gelapnya kegelapan itu. Sedarkah betapa takjub sekali mata manusia? Mata adalah satu-satunya organ yang membenarkan dan bereaksi dengan terang untuk membolehkan otak kita ni memproses pemahaman apa yang kita lihat. 80% daripada apa yang kita belajar ialah melalui mata. Mata manusia mempunyai lebih 2 juta bahagian-bahagian yang bergerak, boleh mengesan kira-kira 10 juta warna yang berlainan. Mata merupakan organ kedua kompleks selepas otak dan otot yang terpantas dalam tubuh manusia. Kerap kali selepas Tuhan memberi visi kepada nabi-nabi dalam perjanjian lama, dia akan menanyakan satu soalan seperti dalam Yeremia 1:11 hingga 12. Sesudah itu firman Tuhan datang kepadaku, bunyinya, apakah yang kau lihat, hai Yeremia? Jawab aku melihat sebatang dahan pohon badam. Lalu firman Tuhan kepadaku, baik penglihatanmu, sebab aku siap sedia untuk melaksanakan firman-Ku. Bukan sekali tapi ulang kali, dan bukan saja kepada Yeremia, tetapi kepada nabi-nabi lain seperti Amos dan Zakaria. Dan hari inilah, kalaulah Tuhan menyoal kita, apakah yang kau lihat, anak? Apakah jawapan kita kepada dia? Oh Tuhan, saya melihat COVID-19, saya lihat kematian, kemiskinan, penderitaan, kesusahan dalam keluarga, komuniti, bangsa, negara dan dunia saya. Adakah Tuhan akan bersahut, baik penglihatanmu anak?
Untuk pelajaran kita hari ini, saya ambil beberapa kisah dari Alkitab ya, yang menunjukkan dua perspektif penglihatan yang berlain-lain. Yang nombor satu, penglihatan manusia berbanding dengan manusia. Walaupun terdapat benda atau keadaan yang sama di depan dua orang, mata seorang boleh lihat tidak sama dengan orang lain. Maka dalam 1 Samuel 17, raja dan seluruh tentera Israel melihat kebesaran raksasa Goliat berbanding dengan seorang gembala muda bernama Daud melihat kebesaran Allah yang hidup. Berdepan dengan raksasa Filistin itu ya, hanya dengan batu dan umban dalam tangannya. Di 1 Samuel 17:45, Daud berkata, "Engkau mendatangi aku dengan pedang, tombak dan lembing, tetapi aku mendatangi engkau dengan nama Tuhan semesta alam, Allah segala barisan Israel yang kau tantangi itu." Dalam Lukas 10:38 hingga 40, apabila Yesus masuk rumah, Marta melihat banyak kerja dan pelayanan yang perlu diurus. Adiknya Maria melihat tetamu istimewa mereka dan hanya menumpukan perhatian kepada Yesus. Duduk betul-betul di kakinya. Sama keadaan, sama orang, tapi lain penglihatan mata. Dan nombor dua, penglihatan manusia berbanding dengan penglihatan Tuhan. Selepas kota Niniwe bertaubat akibat nubuatan Nabi Yunus, dia marah, merajuk dengan Tuhan. Matanya melihat hanya dosa penghuni-penghuni di kota Niniwe yang dia berpendapat tidak patut diampuni. Tetapi dalam Yunus 4:11 diberitahu, mata Tuhan melihat kumpulan orang yang sama tetapi dengan penuh kasih sayang. 120,000 orang yang semuanya tak tahu membedakan tangan kanan dari tangan kiri dengan ternaknya yang banyak. Dalam Matius 14:15 hingga 18, mata murid-murid Yesus melihat beribu-ribu orang lapar dan hanya 5 keping roti dan 2 ekor ikan. Mata Yesus pula melihat peluang melakukan mukjizat. Dan seterusnya ya, dalam Markus 8:18 dan 21 ya, ketika murid-murid Yesus menduga-duga dan berbahas-bahas tentang roti dan ragi ya, Yesus menegur mereka, "Kamu mempunyai mata, tidakkah kamu melihat? Kamu mempunyai telinga, tidakkah kamu mendengar? Tidakkah kamu ingat lagi? Masihkah kamu belum mengerti?" Memang ya, susah untuk mengerti apabila mata melihat tubuh Yesus ya terpaku atas kayu salib kan. Susah untuk mengerti melihat kubur di mana jenazahnya diletakkan. Tetapi apabila mata mereka melihat kubur yang sama itu kosong dan melihat Yesus dalam badan kebangkitannya ya, yang begitu mulia sekali, baru mereka mengerti. Walau bagaimanapun ya, masih ada yang juga tidak percaya walaupun mata sudah melihat. Saudara-saudari ya, sekali lagi lah, boleh saya tanya, apa yang mata kita melihat hari ini? Dan adakah kami mengerti apa yang mata kita melihat ya? Dalam Matius 6:22 ini, Yesus membandingkan dua jenis mata, yang baik dan yang jahat. Apa itu mata yang baik? Versi lainnya untuk baik ialah murni, jernih atau terang. Dan dalam bahasa Inggris, akar perkataan baik sebenarnya bererti single, iaitu satu, atau simple, iaitu tiada kesulitan atau tidak rumit. Makna ya, harafiahnya ialah tiada lipatan, iaitu semacam sehelai kain ya, hanya lipat satu kali, bukan lipatan atas lipatan ya. Saya fahamkannya 3 perkara mengenai mata satu, the single eye. Mata satu itu jernih, clear. Mata satu itu tertumpu, concentrated. Dan mata satu itu tetap,
iaitu constant. Nah, saya huraikan. Nombor satu, yang mata satu itu jernih. The single eye is a clear eye. Mata jernih artinya penglihatan yang tidak kabur-kabur, seperti mana ya air sungai yang begitu jernih sekali, boleh membolehkan mata kita ya melihat betul-betul ke dalam air sungai itu ya, semua yang ada di dalamnya. Ini menggambarkannya untuk saya penjelasan atau keterangan satu kebenaran. Mengikut 2 Korintus 4:6, Allah telah berfirman, hendaklah cahaya bersinar daripada gelap. Allah juga yang telah membuat cahaya ini bersinar dalam hati kita, supaya kita mendapat pengetahuan tentang kemuliaan Allah di wajah Yesus Kristus. Berbanding pula dengan orang-orang yang tidak percaya, mengikut 2 Korintus 4:4, yang pikirannya telah dibutakan oleh ilah zaman, sehingga mereka tidak melihat cahaya Injil tentang kemuliaan Kristus yang adalah gambaran Allah. Maka mata rohani kita yang percaya adalah jernih, sudah melihat cahaya kebenaran dan tahu apa yang kita tahu. We know what we know. Maka kita sudah memutuskannya, satu-satunya yang perlu, iaitu hidup yang berkelimpahan di dunia ini dan di akhirat, hanya terdapat dalam Yesus Kristus. Dialah satu-satu single harapan kebercukupan dan kebergantungan kita. Mazmur 27:4 mengatakannya, satu hal telah ku minta kepada Tuhan, itulah yang ku ingini, diam di rumah Tuhan seumur hidupku, menyaksikan kemurahan Tuhan dan menikmati baiknya. Dan dalam Lukas 10:42, Yesus berfirman, hanya satu sahaja yang perlu. Maria telah memilih bahagian yang terbaik yang tidak akan diambil daripadanya. Perintah terakhir Musa kepada bangsa Israel sebelum Yosua mengambil alih pimpinannya, dalam Ulangan 30:19 hingga 20 berkata, aku memanggil langit dan bumi menjadi saksi terhadap kamu pada hari ini. Kepadamu ku berhadapkan kehidupan dan kematian, berkat atau kutuk. Pilihlah kehidupan, supaya engkau hidup, baik engkau maupun keturunanmu, dengan mengasihi Tuhan Allahmu, mendengarkan suaranya dan berpaut kepadanya, sebab hal itu berarti hidupmu dan lanjut umurmu untuk tinggal di tanah yang dijanjikan Tuhan dengan sumpah kepada nenek moyangmu. Di hadapan mata kita sekarang, hari ini, sudah terbentang kehidupan dan kematian, dan kita yang percaya sudah pun memilih bahagian yang terbaik. Jangan kita pula biarkan apa-apa veil, selaput ya, menutupi mata kita daripada melihat hanya satu jalan, satu kehidupan dan satu kebenaran yang ada dan yang mencukupi sekarang dan untuk selama-lamanya adalah dalam Yesus Kristus sahaja. Lanjutan itu, Paulus berdoa untuk jemaat yang percaya dalam Efesius 1:18 hingga 19, supaya ia menjadikan mata hatimu terang, agar kamu mengerti pengharapan apakah yang terkandung dalam panggilannya, betapa kayanya kemuliaan bahagian yang ditentukannya bagi orang-orang kudus, dan betapa hebat kuasanya bagi kita yang percaya, iaitu engkau dan saya, sesuai dengan kekuatan kuasanya. Mata yang baik ialah mata yang melihat dan mengerti satu kebenaran, iaitu keselamatan hanya dalam Yesus Kristus. Kau yang mengerti mengatakan amin dan haleluya. Mata yang baik ialah mata satu yang tertumpu, concentrated. Apa yang menangkap perhatian mata kita? Dua amarannya saya belajar dalam aspek ini. Nombor satu, jangan tertipu pandangan kita. Hakikatnya mata kita dapat melihat segala macam lain yang nampaknya ya lebih cantik, lebih baik, lebih bebas, lebih mewah, lebih senang di dunia manusia. Dunia dan syaitan senantiasa menawarkan alternatif yang nampaknya lebih menarik di depan mata kita. Begitulah dosa bermula.
dengan penglihatan mata di Taman Eden dalam Kejadian 3:6. Perempuan itu melihat bahawa buah pohon itu baik untuk dimakan dan sedap kelihatannya. Lagi pula pohon itu menarik hati kerana memberi pengertian. Lalu ia mengambil dari buahnya dan dimakannya dan diberikannya juga kepada suaminya yang bersama-sama dengan dia. Dan suaminya pun makan juga. Hawa tergoda oleh penglihatan matanya. Godaan yang sama pasti akan menjelma di hadapan mata kita juga. Kan hidup kita akan lebih selesa kalau ada lebih duit, apalagi lebih kebebasan buat ini dan buat itu, tak payah ikut perintah ini dan itulah amaran Amsal 16:25. Ada jalan yang disangka lurus tetapi hujungnya menuju maut. Versi lainnya disangka mengatakan kelihatan atau nampaknya lurus. Moga-moga mata kita tidak tertipu pandangan. Amaran nombor 2, jangan mengalih pandangan. Kalau nak meringkaskannya, mata yang tertumpu ialah mata yang tidak lihat dua. Saya suka bahasa Inggeris ya, concentrated. Bila kita concentrate penglihatan atas sesuatu, kita sengaja tidak mau melihat apa-apa yang lain. Ingat lagi Petrus yang dipanggil berjalan atas air laut ya, dalam Matius 14:29 hingga 30. Kata Yesus, datanglah. Maka Petrus turun dari perahu dan berjalan di atas air mendapatkan Yesus. Tetapi ketika dirasanya tiupan angin, takutlah ia dan mulai tenggelam, lalu berteriak, Tuhan tolonglah aku. Lebih tepat perkataan dalam versi Inggris ialah when he saw the wind, iaitu apabila ia melihat angin. Petrus tenggelam saat matanya beralih daripada Yesus kepada keadaan di sekelilingnya. Itulah yang akan terjadi kepada kita kalau kita tidak tertumpu, concentrate mata kita kepada Tuhan, tetapi nak jenguk-jenguk, tengok keadaan dunia macam mana dahulu. Ini tidak berarti ya kita menafikan kenyataan keadaan kita. Ribut dan ombak itu memang nyata di depan mata Petrus. Seperti mana sekarang ya, seluruh dunia dilanda oleh COVID-19 ya, pengangguran, ketidaktentuan, berbagai masalah hidup, semua itu memang nyata. Tetapi seperti pemazmur dalam Mazmur 121 ayat 1 dengan 2, aku melayangkan mataku ke gunung-gunung, dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolongan dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Versi lain berkata mengangkat mata, iaitu tindakan yang disengajakan. Kita kena angkat mata, iaitu melihat kepada juru selamat kita yang bukan saja dapat meredakan angin dan badai yang bergelora, tetapi telah mengalahkan maut. Maka betapa kencangnya ribut atau lautannya menggoncang perahu hidup kita, mata kita tertumpu kepada satu, Yesus Kristus. Poin nombor 3 ya, mata yang satu itu ialah mata yang tetap, iaitu constant. Tetap artinya tidak berubah. Adakah itu mungkin? Memandangkannya dunia selalu berubah. Maka ada pepatah Inggeris yang mengatakan the only constant is change. Yang tetap hanya ialah perubahan. Memang ya, kenyataannya dunia yang mata kita dapat melihat ini pasti berubah. Imbas kembalilah keadaan Malaysia ya 50 tahun dahulu ya, jauh bezanya dengan keadaan hari ini. Mana ada handphone, internet, apalagi Facebook, Instagram, fashion, budaya, hiburan, cara kerja, cara buat bisnes pun sudah berubah, tak sama lagi. Dan bukan saja mata, tetapi akal budi manusia ni akan mendapati susah nak proses ya, begitu banyak, begitu cepat ya perubahan yang berlaku dalam dunia kita. Tahun lepas mana ada orang, tidak pernah ada orang mendengar apa itu COVID-19. Tahun ini dunia telah ditunggang balikkan oleh virus yang tidak kelihatan pun oleh mata manusia. Dan begitu cepat ya perubahan-perubahan datang. Sepertilah SOP ya, hari ini macam ini, besok
sudah tukar, lain macam pula. Dan kalau kita tidak tumpukan mata kita kepada yang tetap, kita akan terperangkap. Kerana kita akan senang takut, selalu digoyah-goyah sahaja oleh perubahan-perubahan di persekitaran dunia kita, ya, terutama di musim pengoncangan yang hebat sekarang, ya. Ingat lagi, ya, cerita hamba Elisa dalam 2 Raja 6:16 hingga 17. Ia ketakutan melihat tentera besar, kereta dan kuda raja mengepung kota di mana mereka berada. Tetapi jawab Elisa dalam 2 Raja 6:17, jangan takut, sebab lebih banyak yang menyertai kita daripada yang menyertai mereka. Lalu berdoalah Elisa, ya Tuhan, bukalah kiranya matanya supaya ia melihat. Maka Tuhan membuka mata bujang itu sehingga ia melihat. Apa yang dia lihat? Tampaklah gunung itu penuh dengan kuda dan kereta berapi sekeliling Elisa. Berarti sebenarnya ada 2 dunia di sekeliling kita, yang kelihatan dan yang tidak kelihatan oleh mata lahiriah ini. Kita berada dan bergerak, ya, serentak dalam dua-dua dunia ini pada masa yang sama. Dan manusia ingat dunia yang kelihatan dengan mata ialah yang nyata, tetapi hakikatnya dunia yang tidak kelihatanlah yang betul-betul nyata. Maka firman dalam 2 Korintus 4:18, sebab kami tidak memperhatikan yang kelihatan, melainkan yang tak kelihatan, kerana yang kelihatan itu adalah sementara, sedangkan yang tak kelihatan adalah kekal. Bahasa Inggeris kekal ialah eternal. Maksud asal ialah tanpa permulaan dan penghabisan. Itu yang sudah ada dan sentiasa ada, tiada tamat. Dunia yang tidak kelihatan itulah yang jauh lebih cantik, lebih agung dan lebih penting daripada dunia yang kelihatan. Padahal yang tidak kelihatan itu ialah kenyataan, kerana ia adalah tetap, tidak berubah selama-lamanya. Mata yang baik ialah mata yang jernih, tertumpu dan tetap. Tetapi di mana ada baik, ada juga yang jahat. Dan maka Yesus membandingkan mata baik dengan mata yang jahat. Dalam bahasa Inggeris ialah evil eye. Perkataan evil dalam bahasa asalnya, ya, membawa erti tidak sehat, keadaan yang buruk. Memang mata manusia boleh dijangkiti penyakit, dan ada pula kondisi-kondisi yang boleh membutakan mata pun. Apa rupa mata jahat? Saya perihalkan 2 ciri mata jahat. Nombor 1, mata jahat itu malas. Kita sedar, ya, manusia perlu menjaga kesihatan tubuh. Maka kita lakukan apa yang kita patutlah. Kita awasi makanan, diet kita, kita bersenam untuk memelihara kesihatan tubuh lahiriah kita, kan. Dan kalau kita tahu untuk menjaga apa yang lahiriah ini, adakah kita mengamalkan diet dan senaman rohani untuk menjaga roh dan jiwa kita? Yesus mengingati, ya, dalam Matius 4:4 ada tertulis, manusia hidup bukan dari roti sahaja, tetapi dari setiap firman yang keluar dari mulut Allah. Dan dalam Yohanes 6:51 dia berkata, akulah roti hidup yang telah turun dari syurga. Kita perlukan, ya, mata lahiriah ini untuk membaca, untuk mengkaji, dan mata rohani untuk merenungi firman setiap hari supaya dijadikan makanan dan senaman rohani kita. Selanjutnya lah, kalau kita tahu, ya, meluangkan masa untuk relax, mata terlekat kepada TV lah, YouTube lah, apa lagi, Netflix lah, TikTok lah. Tapi adakah kita relax dengan mencari dan merendami diri dalam hadirat Allah? Mata Raja Daud tajam sekali. Dia fokus kepada hanya satu. Dalam Mazmur 27 ayat 4. Satu perkara yang ku ingini daripada Tuhan akan ku pohonkan. Semoga aku akan tinggal di dalam rumah Tuhan seumur hidupku, melihat keindahan Tuhan dan merenung di dalam rumah sucinya. Apakah yang lebih indah daripada Tuhan? Tiada. Jangan biarkan mata jadi malas. Lagi,
mata jahat itu sakit. Pernahkah kau kena penyakit mata yang dipanggil conjunctivitis? Ada macam biji pertumbuhannya di kelopak mata kita. Boleh jadi merah, bengkak, gatal, buat air mata yang mengalir, penglihatan kabur-kabur dan sakit lagi. Tambahan pula senang merebak kepada orang lain. Cara mengubati, doktor akan bagi eye drops, titisannya untuk mencuci mata seperti IMO dan antibiotik untuk mengawal penularan. Ada pula setengah kondisi-kondisi dalam mata manusia yang mengakibatkan penglihatan itu kurang atau tidak jelas ya. Selalunya kerana lanjutan umur, macam saya lah, seperti tidak boleh lihat jauh atau tidak boleh lihat dekat atau tak boleh bedakan warna. Dan atau ada yang setengah yang nampak dua, double vision. Maka pakar mata akan mensyorkan pemakaian cermin mata untuk memperbetulkan visi. Macam itulah mata jahat. Penyakit sudah menjejaskan penglihatan. Di alam rohania juga terdapat penyakit yang boleh menyerang mata kita ya. Perkara-perkara yang mencelah dan menjadikan penglihatan kita kabur. Inilah konteks Matius 6 ini, di mana Yesus mendedahkannya apa yang saya panggil penyakit dua macam. Nombor satu, penyakit dua macam niat. Bermula dari Matius 1 ya hingga 18. Yesus telah berfirman tentang motif tindak laku orang-orang Farisi yang begitu giat menayangkan kealiman dan kebaikan mereka dalam hal-hal ibadah lah, dalam memberi sedekah, berdoa dan berpuasa. Hakikatnya mereka melakukan kewajipan agama hanya untuk diperlihatkan di depan mata manusia. Kebetulannya motif iaitu hati mereka jahat. Berapa kali Yesus menggelar mereka munafik, hipokrit, iaitu orang yang pura-pura. Dua macam lah. Luar begini tapi dalam lain cerita. Awasilah, kita jangan jadi orang dua macam ya. Dikuasai oleh roh keagamaan, the religious spirit, yang melakukan apa yang nampaknya baik dan di mata manusia, tetapi untuk mendapat pujian manusia, padahal mata Tuhan yang tengok dan mengenal niat hati kita sebenarnya. Dan penyakit yang nombor dua ya, mata jahat itu ialah penyakit dua macam kepentingan. Seterusnya Yesus berfirman dalam Matius 6:24, seseorang tidak mungkin mengabdi diri kepada dua orang tuan. Dia akan membenci yang seorang dan mengasihi yang lain, atau akan setia kepada yang seorang dan mencela yang lain. Demikianlah kamu tidak dapat menjadi hamba Allah dan juga hamba kekayaan. Inilah kepentingan dua macam. Bolehkah satu mata kita tertuju kepada syurga dan satu lagi mata ni tengok kepada dunia? Tak mungkin. Pasti orang kata cross eye tau. Mata silang atau mata jahat. Sudah jadi tak baik. Mata orang percaya tidak boleh terbahagi antara dua tuan, Allah dan dunia. Kerana itu amaran dalam Yakobus 4:4 mengingati kita, hai kamu orang-orang yang tidak setia, tidakkah kamu tahu bahawa persahabatan dengan dunia adalah permusuhan dengan Allah? Jadi barang siapa hendak menjadi sahabat dunia ini, ia menjadikan dirinya musuh Allah. Akibat mata jahat, terang jadi buta. Bercakap ya tentang orang-orang Farisi. Yesus berfirman dalam Matius 15:14, biarkanlah mereka itu, mereka orang buta yang menuntun orang buta. Bercakap tentang orang Farisi, Yesus berfirman lagi dalam Matius 15:14, biarlah mereka itu, mereka orang buta yang menuntun orang buta. Jika orang buta menuntun orang buta, pasti keduanya jatuh ke dalam lubang. Dan dia berfirman lagi dalam Matius 6:23, mata jahat menjadikan seluruh tubuh gelap. Betapa gelap? Versi lain mengatakannya pekat, gelap gelita, besar kegelapan itu. Kalau nak tahu betapa gelap, pejam mata sahaja dan cuba jalanlah
tanpa apa-apa pertolongan. Mengikut fahaman Yahudi, mata dianggap organ yang memancar terang. Maka ia sebagai pelita yang memberi cahaya. So mata yang baik menerangkan seluruh tubuh, menyinarkan dan menghasilkan segala yang baik dalam watak dan tindak laku peribadi, bertentangan dengan mata jahat yang digambarkan kebutaan yang amat gelap sekali. Kalau kita berada dalam bilik yang penuh kegelapan, hanya satu yang dapat melenyapkan kegelapan, iaitu terang. Kita hidupkan suis lampu saja, itulah sumber kuasa. Habis, tiada gelap lagi. Tahu bagaimana mata kita dapat melihat sesuatu? Mesti ada terang masuk, baru kita dapat melihat. Maka betapa tepatnya firman Yesus dalam Yohanes 8:12, "Akulah terang dunia. Barang siapa mengikut aku, ia tidak akan berjalan dalam kegelapan, melainkan ia akan mempunyai terang hidup." Yesuslah power switch orang yang percaya. Tuhan tidak mahu kita berjalan di dalam kegelapan atau kekaburan. Dia memanggil kita dalam 1 Petrus 2:9 sebagai bangsa yang terpilih, imamat rajani, bangsa yang kudus, umat kepunyaan Allah sendiri, supaya kami memberitakan perbuatan-perbuatan yang besar daripada Dia yang telah memanggil kami keluar dari kegelapan kepada terangnya yang ajaib. Dia tidak inginkan penglihatan kita ini kurang jelas atau tidak tertempu atau tidak tepat. Dia mahu menyembuhkan mata kita, penglihatan kita yang sudah jadi jahat, seperti mana Dia menyembuhkan setiap orang buta yang dibawa kepadanya di zaman dahulu, dan lebih-lebih lagi seperti mana Dia adalah terang dunia. Maka kita juga digelar dalam Matius 5:14 hingga 16 sebagai terang dunia yang patut bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatan kita yang baik dan memuliakan Allah Bapa di syurga. Kita dipanggil menjadi reflection, refleksi terang Yesus kepada dunia yang buta, supaya manusia dapat melihat dan tertarik kepada Allah Maha Esa yang benar dan hidup. Hari ini, marilah kita ambil seketika untuk memeriksa mata sendiri. Apa keadaan mata engkau? Baik atau jahat? Mata yang baik ialah mata satu, yang jernih, tertumpu dan tepat. Kalau mata kita jahat, kita sudah menjadi buta dan berada dalam kegelapan yang teruk. Hanya engkau sendirilah yang tahu keadaan mata dan penglihatan peribadi. Hari ini, mari kita kembali memandang ke atas untuk menangkap penglihatan syurgawi, the divine heavenly vision yang penuh terang, pengharapan dan kebebasan. Mari kita berdoa. Angkatlah tangannya dan letakkan atas mata sendiri. Dan biarlah kita berdoa bersama-sama. Ya Aba, ya Bapa, ya Tuhan, kami mengucap syukur. Kami tidak payah hidup atau berjalan dalam kegelapan. Engkaulah terang yang menjadikan kita anak-anak-Mu, terang di dalam dunia yang penuh kegelapan masa kini. Kami sedar tanpa terang-Mu, penglihatan kami senang terpesong. Mata kami boleh jadi jahat. Kami katakan, kami mahu mata yang satu, mata yang jernih, tertumpu dan tetap memandang hanya kepada Engkau. Tuhan yang memimpin dan membawa iman kita kepada kesempurnaan. Maka dalam nama Yesus, berikan kita visi dari perspektif syurgawi. Biar mata lahiriah dan rohania kita dapat melihat sebagaimana Engkau melihat, bukan mengikut pemahaman atau anggapan sendiri. Dalam nama Yesus, tajamkan penglihatan kami dalam setiap keadaan hidup, supaya sedar dan mengerti apa yang atas hati Bapa mengenai segala hal. Semua yang percaya mengatakan amin. Marilah kita angkat tangan dan terimalah berkat kasih Allah Bapa, kasih karunia Tuhan Yesus Kristus dan persekutuan Roh Kudus menyertai kita yang percaya hari ini dan selama-lamanya. Semua yang percaya mengatakan amin. Tuhan memberkati. Langkahku
ku tak dapat berharap atas kenyataan hidupku, namun hatiku tetap memandang padamu. Kau ada untukku. Ku sadar tak semua dapat aku miliki di dalam hidupku. Hatiku percaya rancanganmu bagiku adalah yang terbaik. Walau ku tak dapat melihat semua rencanamu Bapa, namun hatiku tetap memandang padamu. Kau tuntun langkahku, walau ku tak dapat berharap atas kenyataan hidup.